Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. What's that? Yo, let's go. Is it? Ah. Let's go. Go. Aku tak kerti nak asal tarif. Tak kerti. Lama tak main rezat, guys. Oi. Jatuh pula, guys. Ki, Jaksa ada markas ke? Jaksa tak ada markas lagi. Ini ya. Aduh. Kita lagi ngam. Kis poket kasi kecil sikit. Yeah. Susah gila nak ambil wheelie. Kita kena slowkan lagi. 70. Ayah gila. Ha ilah ilah ilah. Aduh. Lock speed 60. 60 ah. Eh? Bagi 60. Takut. 60 susah. Macam bulat depan utara sekali. Boleh macam bulat. Aduh. Mana bay? Ha? Ni kita dah keluar ke dasaran ni. Ma, aku ambil banyak. Aduh.
Namanya? Namanya? Minyak? Kena motor ke? Haa. Pakai helmet tu. Saya nak pakai helmet. Tak gerai pun, tak gerak pun helmet. Tak apa lah, pada kau tebal tu. Ui, berat yang motor ni. Wheelie slow motion ni. Aduh. Slow sangat tu. Nak belajar main wheelie slow. Nek. Wheelie slow ke tekan apa? Adjust speed dia. Mantap, thank you. Teruslah. Sakit kena belakang kau. Aduh, susah. Tadi kau pergi race ke? Tak ah. Naik kereta dia. Tadi dia orang cakap, kau pergi race tu. Tak, aku cari kau. Okay, ada budak baru masuk ke? Mana? Jangan aku tengok nama dia. Bila dia masuk? Tadi Han TV. Kau first time main GTA ke? Tak tahu. Apa pis Yazid? Pis Yazid God. Eh, dengar. Pulau. Cuba kau ke ni, suruh dia tolong aku jap. Jap. Jap guys, saya nak pergi ambil benda-benda untuk dikudak-kudakkan. Untuk dikudak-kudak. Jap. Tak ada nombor Kenny tu. Tak ada nombor Kenny. Kau bagi nombor Kenny. Eh, keluar kejap tadi tu. Baik guys. Nak pergi kereta ni? Oh ya, ya, ya. Ada jepan batang? Ada, ada. Kau makan apa? Hmm? Kau makan apa? Mana makan apa-apa? Kau tipu aku kan. Eh, mana ada. Jadi aku masak Maggi asal rasa aku ni. Nak. Yang tu aku nak. Nak. Ni biskut datang lah. Oh, biskut tak nak. Mana lagi? Tak jaduk.
Weh, apa tak ada nombor kini ke? Tak ada, tak payah, tak apa. Jepang datang ni. Betul. Kenapa? Ya Allah, letak tak? Ni lumba haram lah ni. Nah, letak tak? Habis, letak habis. Weh. Nyek. Ya. Tahu weh. Dia tak ni ni. Mana boleh revive macam pegang. Weh. Oh tak weh. Nak angkeri ya angkeri. Tak. Keri angkeri ya. Keri ke? Ah, okay, ya. Jauh sikit, jauh sikit. Mana kau ni ya tak. Okey ya eh. Alright. Tenang ya, bertenang. Okey. Jauh sikit tu tu kan. Dia pump tu pump jantung kereta. Bila minit lagi. Oh ya. Okey, dah okey dah. Uy, makan tu. Siapa tu? Itulah tu. Lapar pula kat sini. Uy, waktu pagi macam ni yang kan. Maggi asam laksa. Dapat. Wah. Telur mata. Bawang lebih. Uy. Masih ya, Cikgu. Okey, jumpa lagi. Mana motor tu? Tak boleh naik motor, bahaya. Panggil lah kereta kan, kita boleh panggil kereta. Ya. Panggil kereta. Aku ingat. Okey. Apa? Buka lagu. Mana dia? Macam ada lagu ni. Ha? Buka tu YouTube kau. Jom. Cepat. Weh. Saya ada lagu. YouTube kau tu. Ada lagi lagu. Ada lagi lagu. Hah? Weh, ada lagi lagu ke? Ada. Macam mana lagu ni keluar? Tak tahu kau tu. Kau tekan key dalam tu. Ada lagi? Tekan key lepas tu radio off. Dah, tekan Q ni. Tapi keluar lagi lagu ni. Haa, oh, dah. Ada dah. Ada? Eh? Ha? Tak tahu. Lagu apa keluar? Mungkin pacarnya yang sayang putus pertama. Yang tu cover ke original song? Remix kan? Suara perempuan eh? Haa, siapa pasang? Tahu. Handphone kau kot. Weh. Tak pernah. Aku nak pergi beli kereta ni, jom. Jom lah, Kim. Aku nak beli kat lagi. To change your